dengan salah satu pasukan yang bermain selepas ini, iaitu RMP Pahang dan juga Royal Town Warrior. Ade Lomu di tengah padang mengira-ngira pemain untuk pentas semifinal yang kedua ini. Kategori cup, kategori tertinggi. Bertemu mereka di final nanti ialah Ipoh Lions yang baru saja menang ke atas Cobra Legends di semifinal 1. Ini ialah semifinal 2. Royal Town Warrior penuh berpengalaman dalam kejohanan-kejohanan tennis side di seluruh negara pada tahun ini. Pentas final tu bagaikan pentas mainan mereka. Dan berhadapan dengan mereka kali ini ialah RMP Pahang yang bertindak begitu cemerlang, menang dua perlawanan peringkat kumpulan, mengejutkan hampir semua pasukan-pasukan yang menyertai. Dan kini mereka mengintai peluang ke pentas final untuk kali pertama, dibarisi dengan gabungan pemain-pemain penuh berpengalaman di bawah pengurus pasukan Muhammad Faik bin Ibrahim, bantu oleh Muhammad Azrul bin Ismail. Masuk peminat RMP dan juga RTW. Shot point, shot farm. Royal Malaysian Police Pahang dan juga Royal Town Warriors. Royal Town Warriors daripada Kelang. Cuba dicuri, berjaya. Play on. Clearance kick daripada Izzat Laila. Straight out. Katanya kembali kepada line out sebelah sini. Untuk penentuan tepat ke 11 dan juga ke 12. Diminta untuk pasukan USM Aries dan juga North Brigade untuk bersedia di kemah urus setia sekarang. Terima kasih. Ulang suara untuk penentuan tempat ke 11 dan 12 di antara pasukan USM Area dan juga North Brigade. Diminta untuk seluruh pasukan bersedia di kemah urus setia sekarang. Terima kasih. Line out untuk RMP Pahang. Sekali lagi dicuri. Sudah dua kali sebenarnya tidak menjadi untuk RMP Pahang dalam line out. Dilebarkan untuk winger. Buka langkah one on one. Lepas winger. Laju betul main jersey nombor 24 ini. Dilihat saja oleh fullback RMP. Laren padu dari Lukmanul Hakim. Bin Ahmad Tamizi. Memberikan try yang pertama kepada Royal Town Warriors. Padang basah seperti ini pun laju, bayangkan kalau padang kering.
Kick off padu daripada Roll Town Warriors. Lebarkan untuk gerakan daripada RMP Pahang. Hai, no con pula. Sayang sekali. Baru saja mahu mula gerakan. Main otai di sini nombor 15. Ini Nur Muhammad bin Osman. Jadikan 3 try sudah beliau. Jangan disalah sangka. Ha? 2 game 3 try. Padu. Scrum down dilebarkan. Terus itu jauh sekali kepuaian mereka ni untuk melebar-lebarkan bola. Macam besar saja je. Offload agak rendah, tidak menemui Amlul Hazim. Di sebelah kiri banyak menghabiskan masa ataupun sama-sama dengan Roll Town Warriors Amlul Hazim sejak berkempen pasukan Bunga Raya 7 sini. Side step bijak dilakukan oleh Muhammad Afiq Imran bin Ishak. Agak sedikit lewat. Knock on. Balik kepada scrum down. Dan sebelah kiri melepaskan diri Muhammad Zikri bin Orden. Pick up by daripada Amirul Aiman Ihsan bin Abbas. Penuh main-main berkaliber lepas sukan ini. Miss pass terus ke hujung, gagal ditangkap. Double knock on. Tenang-tenang menanti pasukan yang akan menemani Ipoh Lions di pentas final. Bijak pick up daripada scrum half. Naik ke atas. Switching. Dilebarkan kembali. Kali ini tengah padang. Begitu jauh sekali swing bola. Inilah rahsia RMP Pahang untuk kepentas ini. Begitu jauh sekali mereka melebarkan. Ada penalti. Terjunan yang dilakukan oleh pemain RMP. Tidak dibenarkan oleh saudara Lomu di tengah padang. Tap daripada Ijad Laila dan terus menendang bola keluar. Menamatkan separuh masa yang pertama, Royal Town Warriors 7 RMP 0. Banyak lagi aksi-aksi di separuh masa yang kedua ini. Baru saja terpisah dengan 7 mata. Jangan ke mana-mana. Untuk kedua-dua pasukan bersedia di meja urus sekian.
Terima kasih. Gemuk dia. Dia tak boleh jemur lah. Ya. Okey lah, tak apa. Bermula aksi separuh masa kedua di sebelah kiri. Izzat Laila melibatkan. Terus ke sebelah kanan. Alim offload ke sebelah kiri, cari support. Di tepi itu ialah Muhammad Danish Haikal bin Syahizam. Lagi sekali Danish Haikal melibatkan ke sebelah kiri, miss pass. Double miss pass, terus menuju ke hujung. Amrul masuk ke dalam. Terkeluar daripada genggaman, terus advantage kepada RMP. Baik persembahan defending daripada RMP, tidak tertipu dengan miss pass, double miss. Scrum down untuk RMP Pahang. Cuba ditolak. Terlepas daripada pegangan scrum half. Terlepas pula tendangan terlalu kuat daripada Lukman Nur Hakim. Gagal mengawal tendangannya. Untuk dead ball area drop kick. Dengan clearance ke belakang, terus saja ditangkap dan dirancang oleh Akil Mok Fauzi.
lepas Akil, cari sahabat atau rakan-rakannya. Dilebarkan terus ke hujung sini. Aros kepada Ijad Laila yang memuka langkah, nambah 5 lagi mata pada Royal Town Warriors. Bijak Ijad Laila menghidu lubang di tengah-tengah padang. Tapi anda kena lihat berapa jauh dia punya swing tu. Ush. Left hand swing tu. Padu. Roltan Warrior masukkan Zaki baru. Begitu juga dengan pemain jersey nombor 8 mereka, Syarul Azhar. Lobang itu besar tinggalkan di bahagian tengah untuk larian Izzat Laila. Cuaca dah settle tuan-tuan. Wah, ini namanya cuaca lepas hujan. Seronok je, sejuk je. Time-time kena cari goreng pisang ni. Menunggu juga di meja rustia ni sebenarnya. Mana-mana ada kopi ke, kopi wo ke, cekodok cekadak ke. Tendangan ke belakang. Baik, defending daripada Muhammad Syarul Rizman bin Ahmad untuk RMP. Royal Town hand off baik di tengah padang daripada Amin Aiman Ihsan. Lebarkan sebelah kanan, pendek saja ekstra untuk pemain yang baru saja masuk, Syarul Azhar. Masih lagi Syarul Azhar dan melepaskan kali terakhir kepada Muhammad Farid Abid Mohd Fauzi. Sliding try, diving try. Tambahannya 5 lagi mata. Sudah tidak bersemangat nampaknya RMP. Apa lagi yang boleh mereka lakukan? Sudah bagi yang terbaik, sudah memberi segalanya, tapi masih tidak dapat menghentikan serangan demi serangan daripada Royal Town Warriors yang membuka permainan begitu laju. Kalau hujan lebat tadi mungkin berbeza sedikit pergerakannya, tapi sekarang sudah reda. Terus Royal Town Warriors sedikit selesa di hadapan dengan 3 try. Apapun, tahniah-tahniah kita ucapkan kepada RMP Pahang. Mula-mula sekali siapa sangka mereka akan di pentas ini. Tapi hanya melepaskan 3 try dengan Royal Town Warrior menunjukkan kualiti mereka yang agak baik. Boleh bermain, tiada masalah. Cumanya mungkin kekurangan lack of speed jika nak dibandingkan dengan Royal Town Warrior yang lebih berpengalaman bermain dalam tournament-tournament besar seluruh negara. Tidak keluar pula bola tersebut. Tapi masih lagi pressure. Oi, mungkin itu lebih bijak. Nasib baik ada chases. Nasib baik ada kejar mengejar daripada Luqman Hakim untuk menolak pemain RMP Pahang. Berikan line up kembali kepada mereka. Masih lagi play on. Dilebarkan sebelah kiri. Amlul. Di sebelah kiri. Amlul Hazim menunjukkan lariannya untuk memberikan try terakhir. Dan sahlah sudah tembungan Cup Final meletup di antara Ipoh Lions dan juga Royal Town Warriors. Akan berlangsung 5 game daripada sekarang. Jangan ke mana tuan-tuan.
One point minat-minat setia. Kami bawakan All Block Tens 2023. Sudah pun tamat semua perlawanan-perlawanan semifinals. Dan selepas ini kita akan berak ke perlawanan-perlawanan akhir. Kategori 11, 12, 9, 10, 7, 8, 5, 6, 3, 4 dan juga 1, 2.